Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Bersama saya di dalam satu minit satu ilmu daripada Pusat Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Adapun kelebihan berpuasa pada hari Arafah, seperti mana yang dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya yaumi arafata inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, iaitu siyamu yaumi arafah, berpuasa pada hari Arafah itu ganjarannya ialah an yukaffira sanata, bahawa Allah mengkifaratkan ataupun memberikan pengampunan selama setahun sebelumnya dan setahun selepas. Muslimat yang dirahmati Allah, ayo, dengan ganjaran yang begitu besar yang dijanjikan oleh Allah ini, marilah kita sama-sama berpuasa pada hari Arafah, iaitu pada tahun ini jatuh pada hari Rabu insya-Allah. Wallahu a'lam. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la